tekan dengan berat badan. Ditimpa pula dengan penyakit tiga serangkai, wanita ini bangkit semula dan transform jadi 30 tahun lebih muda. Ini cerita Kak Sanisa, seorang yang baru je bergelar nenek di usia 40-an. Masalah terbesar Kak Sanisa adalah doktor dah sahkan Kak Sanisa mempunyai masalah tiga serangkai. Bila dapat tahu je berita tu, Kak Sanisa risau sangat, menitis air mata dia. Semua kerja harian dia jadi terbatas sebabkan masalah kesihatan. Dia tak dapat lagi dah nak enjoy makan yang sedap-sedap sebabkan pantang larang yang ketat oleh doktor. Kayu hati dia sambil telan aglio melihat makanan di depan mata dibiarkan begitu je. Sehinggalah Kak Sanisa apply jadi student Batek Fitness. Penyakit tiga serangkai Kak Sanisa slow-slow menghilang. Berat badan dia turun sikit-sikit. Makanan kegemaran Kak Sanisa yang dulunya dilarang oleh doktor boleh dimakan tanpa rasa bersalah. Yang paling best apabila doktor sendiri yang mengesahkan Kak Sanisa dah bebas daripada penyakit kencing manis, tekanan darah tinggi dan kolesterol. Disebabkan itu, diet Kak Sanisa jadi lebih konsisten sehingga badan Kak Sanisa berubah daripada macam ni kepada macam ni. Macam ada macam budak STPM tak nak ambil keputusan. Daripada cerita Kak Sanisa ini, makanan akan jadi penawar kepada mereka yang tahu. Sebaliknya, makanan akan jadi racun kepada mereka yang tak ambil tahu. Yang paling penting, pujuk hati untuk dibimbing. Terinspirasi? Follow saya, kemudian baca di pin komen.